keranda sukun. Huruf qalqalah ada 5. Ba, jim, dal, qaf, ta. Rumusannya badida qoto. Contoh bacaan qalqalah untuk huruf ba. Inna syani'aka huwal abtar. Contoh bacaan qalqalah untuk huruf jim. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Contoh bacaan qalqalah untuk huruf dal. Fadkhuli fi ibadi. Contoh bacaan qalqalah untuk huruf qaf. Min syarri ma khalaq. Contoh bacaan qalqalah untuk huruf ta. Wallahu min